Assalamualaikum geng. Apa beza di antara OEM dan juga ODM? OEM merujuk kepada Original Equipment Manufacturer, manakala ODM merujuk kepada Original Design Manufacturer. OEM ni kebanyakannya idea asalnya datang daripada customer ataupun buyer, orang yang nak membelilah. Manakala ODM, idea asalnya datang daripada kilang. Saya bagi contoh yang mudah. Contoh OEM. Sekarang ni anda nak buat produk kosmetik. Anda dah ada formula, anda tahu berapa ml yang anda mahukan, anda mahu tube dia macam mana, nak spray ke, bentuk krim ke, anda mempunyai rahsia anda sendiri, ingredient apa yang nak dipakai, anda present kepada pihak kilang, yang itu disebut sebagai OEM. Manakala ODM, contohlah ini, yang ni adapter, kilang tu dah ada dah benda ni, kilang tu dah hasilkan benda ni, tapi sekarang ni anda nak letak logo anda sendiri, nak ubah dalam kadar yang minima mengikut idea ataupun produk yang memang dah dihasilkan di kilang tersebut. Jadi hantar design anda, bagi tahu logo, nak letak logo apa dalam kadar yang minima, and then kilang pun akan hasilkan mengikut apa yang anda mahukan. Jadi dalam bahasa yang mudah, OEM, idea asal datang daripada anda sendiri, manakala ODM, idea asal datang daripada pihak kilang. Belajar sesuatu.